Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Mengamuk lagi sekali lah si Syabuddin Abun ini. Manalah tak mengamuk tuan-tuan dan puan-puan. Setiap kali geng-geng Madani buat laporan polis ke atas pejuang-pejuang rakyat seperti saya, Gomo dan ramai lagi, sama ada kes itu tak melekat, kami tidak direman ataupun kes itu macam gaib macam tu je kan. Jadi NFA macam tu je. So Syabuddin Abun ini pun mengamuklah. The thing is Chabudin, melalui video ini saya nak beritahu anda kenapa kes-kes macam tu boleh jadi lekat dan kenapakah tindakan anda dan rakan-rakan anda buat laporan polis ke atas kami itu sebenarnya merupakan satu kesalahan but it's right. Ha, jangan main. -main. Kita intro dulu. La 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 la. la. macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya yakin dan percaya bagi anda yang mengikuti channel saya ini sekian lama, anda pasti mengenali sosok yang bernama Syah Budin Embun. Di mana Syah Budin Embun ini, bagi mereka yang belum mengenali, merupakan seorang aktivis politik yang sangat-sangat pro-Madani dan beliau juga merupakan orang kuat sekpur apa nama penuh sektor itu pun saya tak pasti. Yang saya tahu dia macam satu skuad gempur madani untuk menggempur mana-mana pemain media maya ataupun para influencer aktivis-aktivis yang bergiat mengkritik Perdana Menteri dan juga madani dekat sosial-sosial media. Dan antara tugas geng-geng ini antara lain selain daripada menunjukkan tak setia yang tidak berbelah bagi kepada Anwar mereka ini juga memang cukup suka buat laporan polis. Kerja-kerja buat report polis. Kerja-kerja buat report polis. Saya juga pernah menjadi antara mangsa repot polis oleh Syabadin Embun ini di menerusi satu video yang masa itu saya mengulas berkenaan dengan jawapan oleh Anwar berhubung soalan-soalan yang ditanyakan oleh Richard Quest berkenaan dengan adakah beliau memperlakui hak Israel itu wujud dan sebagainya lah. So, masa itu Syabadin Embun buat laporan polis kata saya minta saya ini disiasat di bawah Akta Sultan dan saya pun dipanggil mengadap ke unit siasatan jenayah terkelas Bukit Aman tetapi pada ketika itu saya dimaklumkan oleh pihak polis saya cuma disiasat di bawah 505 iaitu ucapan yang membawa kegusaran awam Seksyen 233 SKMM macam biasa lah kan dan juga Seksyen 14 iaitu Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Itu saja. Tak ada cerita akta hasutan pun sebenarnya. Dan yang nyatanya iaitu cuma sesi pengambilan keterangan, saya tidak ditahan dan of course kes itu pun tidak jadi apa-apalah. Dia jadi NFA begitu saja. The thing is, Syabuddin dia betul-betul mengamuklah. Dia mengamuk kenapakah kes-kes seperti ini macam dibiarkan macam tu je. Dia salahkan orang itu, dia salahkan orang ini. Saya tak nak cakap banyak lah tuan-tuan dan puan-puan. Anda tonton video Syabudin Embun mengamuk ini. Dan pihak PDRM, pihak ha, MCMC, hmm. ha, peguam negara sendiri, mestilah menggunakan satu akta yang very strict, strict to the law. Yeah. Kalau tak boleh bawah, bawah cyber law, bawah undang-undang MCMC, gunakan penal code. Panel court tu ada beribu Dekat seribu akta-akta Perkara-perkara yang boleh dikenalkan tindakan Tapi kenapa tidak dibuat Begitu juga Kalau dah terlampau menjadi public nuisance Mengganggu kedaulatan dan Keteraman awam hmm. Mengganggu apa ni cyber troopers Apa ni cyber Apa ni dunia cyber sekarang ni Mengapa tidak ambil tindakan? Masuk dua hari Lock up dilepaskan Polis minta siasatan lama sikit. Hmm. Pihak peguam negara ni bagilah peluang. Ya. Yeah. Ha? Setuju. Betul? Ini lepas dia keluar, lagi kuat lagi, lagi kacau. Ha. Menjadi public nuisance kepada Betul. negara kita. This cannot be the way how to handle the law. Betul. The law must be uphold at whatever cost for the sake of the nation. Yang penting adalah negara ini kepentingan negara. Pertamanya sebelum saya nak ulas pasal apa yang Syabri Amun kata itu, saya nak kau bagi Syabudin, Relax, jangan mengamuk sangat, jangan terlampau stres sebab anda ini bukan muda lagi. Saya takut bila anda stres, tiba-tiba pula darah tinggi naik, plepap dah shot sendiri kan, terlantar anda dekat situ. Tapi itulah Syabri ini bila saya lihat, memang tak pernahlah saya jumpa video dia cakap yang tenang-tenang masalahnya kan. Dia memang akan marah, dia akan menjerit, dia akan tunjuk dia punya mengamuk dan sebagainya. Sampai kita pula nak risau. Takut orang tua tu tiba-tiba pula kena stroke ke apa-apa kan. Ini real tau. Ini bukan menganjing tak. Ini memang betul real. Kita takut kita kisahkan keselamatan dan kesihatan dia itu saja. Sekarang saya nak berbalik kepada apa yang si Syabudin cakap itu. Mula-mula dia kata, kalau tak dapat nak siasat macam mana pun kan, kalau akta-akta yang sedia ada tak dapat untuk menahan kami, dan gunakanlah penal code-penal code yang lain. Ada banyak lagi akta lain. Penal code saja kata syabudin ada beribu, dekat seribu kata syabudin Yang ini syabudin anda tak tepat, tak betul. Penal code ini, usahkan nak kata beribu, usahkan nak kata seribu. Dekat seribu pun tidak. Penal dekat Malaysia ini, kanun kesisaan dekat Malaysia ini cuma ada 511 section saja. Itu saja penal yang dekat Malaysia dan tak semua penal itu berkait rapat dengan ucapan-ucapan yang mendatangkan kegusaran awam sebagainya ataupun benda-benda berkaitan dengan apa yang kami sebut. Penal code ini termasuklah juga macam hukuman untuk membunuh, mencuri, rogol, banyak lagi lah sebenarnya kan. Section-section kanun kesisaan. So, anda kata kalaulah Syabudin macam kata Oh, kalau kau tak dapat siasat orang ini bawah 505 sebagainya kan sebagai kes tak lekat takkan tak ada lain? Dan takkan Syabudin nak minta kami ini disiasat bawah 302KK pun? Agak-agaklah kau kan 302KK sebab kita pada menteri Kau ni memang Allah khabar Agak-agaklah sebenarnya Cumanya, saya nak kabur dekat Syabudin berdiri inilah Nombor satunya Anda marah Sebab apa? Sebab kami ini tak ditahan lama dan sebagainya Kenapa boleh lepas? Pegu negara pun tak dakwa dan sebagainya saya nak beritahu Syabun tentang flowchart macam mana bila dia buat laporan polis, apa yang berlaku selepas itu. Alright. Dia buat laporan polis. Ataupun khas tuan Zulkanan ke, atau gagasek perumahan nama kita ke, AMK ke, PAN ke apa ke, buat laporan polis. And then polis bila dapat laporan, dia akan panggil orang yang dilaporkan itu untuk datang ambil keterangan. Kecuali kalau kes itu berkait dengan Akta Hasutan. Akta Hasutan dekat Malaysia ini, dia akan pegang tiga benda ini saja iaitu bab raja-raja Melayu and then agama dan kemudian kaum. Tiga ini saja yang akan mengakibatkan polis akan datang serbu rumah kita, tangkap, bawa pergi ke balai and then letak dekat lokap sebelum besoknya berkiriman. Alright. So anda kata kalau ini sekadar siasatan biasa iaitu ucapan biasa, kongkusan awam biasa yang tidak melibatkan atas sultan. So polis akan call, Okay, contohnya kan Cik Faiz, Papa Berry saya lah tu kan boleh tak datang ke unit siasatan jenayah terkelas Bukit Aman bila nak datang, kita akan set appointment. Sebab kadang-kadang saya tak free, dia free. Dia tak free, saya free. So, kita set appointment, datang jumpa dia and then kemudian kita pun akan dirakamkan percakapan. Polis akan tanya, kita akan jawab. Masa jawab tu pula, dua benda. Either kita boleh jawab soalan itu straightforward ataupun kita tanya jawab, kita kata saya akan jawab dekat mahkamah. Itu biasa. Mana-mana lawyer akan ajar benda ni standard. Polis pun faham. Kemudian, let's say lah kalau saya atau sesiapa saja ditahan dan terus di lock up sebab nak ambil reman. keses yang agak berat lah macam atas sultan sebagainya. Okey. So contoh macam saya itu kan masa dulu tu yang saya kena tahan tu saya akan dibawa pergi ke Dawangi. Okey kemudian dah proses-proses semua saya akan diletakkan dekat lokap. Yang lokap ini belum reman lagi tau. Sekadar letak dekat lokap untuk satu malam sebab besok paginya pukul 9 saya akan dibawa menghadap mahkamah majistret untuk perbicaraan permohonan reman. Di mana pada ketika itu IO yang sesat kes ini dan juga peguam saya sekiranya ada mereka inilah yang akan berhujah depan Hakim Magistrate untuk menentukan sama ada saya ini perlu direman atau tidak. IO akan minta pari, standard. Dan peguam saya dan juga peguam-peguam ke, peguam siapa lah kan? Biasanya Rafiq Rashid lah ataupun Syed Zubay. Mereka ini akan cuba minta supaya saya ataupun sesiapa saja yang dituduh sama ada tidak direman langsung ataupun direman untuk tempoh yang sangat minimal iaitu satu malam ke apa-apa ke sebagai contohnya kan. More often than not memang tak direman langsung. Sebab kes-kes macam ni biasanya ambil statement dah cukup lah. And then kemudian serahkan kepada pihak polis siasat benda itu kumpulkan bukti-bukti apa yang ada mereka akan filekan report hantar dekat pejabat agung negara dan terpulang kepada pegawai negara untuk menentukan kes ini akan didakwa atau tidak. Yang ini clear flowchart macam tu eh. So sekarang Syabudin mengamuk. Dia bengang kenapa kami ni tidak ditahan lama sikit. Ditahan lama atau tak lama itu keputusan magistrate Syabudin bukan keputusan polis bukan keputusan pegawai negara, keputusan majistret. So, anda kata kalau majistret menetapkan yang kes-kes tertentu macam kes raya ke apa-apa ke tidak perlu direman, dan itu keputusan dia. Kalau anda mempertikaikan benda itu, bermaksud anda telah mempertikaikan keputusan hakim. Majistret itu hakim tahu. Mempertikaikan keputusan hakim boleh dianggap menghina mahkamah. Bila anda menghina mahkamah, itu ada kesalahan tuan-tuan. Memang ada kesalahan kat situ. Mana boleh hina mahkamah? Anda tak boleh mempertikaikan keputusan hakim. Nampak? So Syabudin dalam pada anda nak melahirkan kemarahan anda, kenapa orang-orang macam saya ke gomor ke cegubat ke apa-apa kan? Kami tidak diterima lama. Yang itu anda kena hati-hati. Takut anda dianggap macam menghina keputusan mahkamah. Adapun, bila kertas siasatan itu dah sampai ke AG. AG akan tengok. Okey, nak charge ke tak nak charge? Anda kena faham satu perkara tau. AG akan menerima ribuan kertas siasatan dari polis. Bukan kes kami je kena siasat. Satu hari tu kadang-kadang sampai beratus sampai beribu report polis. Dan semua report polis ini perlu disiasat. Dan bila kes itu disiasat, maka pihak polis kena falkan report ke AG untuk pendakwaan jika perlu. So bayangkan kalau satu hari tu AG terima dekat 100 kes untuk didakwa atau tidak. Macam mana dia nak anggap kes kami ni serius? Kau setakat kes macam Allah kutuk Perdana Menteri kritik kerajaan, takkanlah benda ni mendakwa juga masalahnya kan? So sebab itulah more often than not AG dia tak boleh nak layan permintaan kes-kes macam ni. Sebab sumber nak nak uruskan semua ini bukan yang murah tau. Sumber polis nak siasat and then sumber mahkamah, pendakwa raya itu semua duit. So takkan Syabudin Embun nak expect yang pegawai negara, polis dan sebagainya nak bazirkan resources mereka yang datang dari duit rakyat untuk dihabiskan bagi kes-kes politik picisan seperti ini. Lagipun Syah anda kena ingat tau. Hak rakyat untuk bersuara, tertakluk dan dilindungi di bawah Perkara 10 Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan kata kami boleh bersuara asal saja kami tidak melanggar batas undang-undang. Nak membuktikan kami langgar batas undang-undang itu bukan mudah. Sebab anda kata kalau kami kritik kerajaan tak kerti kerja, adakah itu merupakan satu perkara yang melanggar batas undang-undang? Masalah timbul bila puak-puak macam Syabudin ini terlampau longgar sangat interpret perkataan mendatangkan kegusaran awam. Benda ini yang masalah. Banyak kali mereka salah gunakan 505 ini untuk menahan dan juga cuba mensenyapkan suara mereka yang mengkritik kerajaan. Bila masa mengkritik kerajaan mendatangkan keguguran awam? Kita kritik kerajaan, kita bukannya cakap benda bukan-bukan dekat publik. Kita kritik kerajaan dan more often than not, apa yang kita kritik itu ada meritnya. Dan sebagai kerajaan yang berdaulat, sebagai contohnya kan, kerajaan yang ada merit apa-apa ke, ke, lantaklah. Anda sepatutnya mendengar kritikan. Anda kata nak jawab, jawab. Tanya, -tanya jawab, sudah sebab memang hak rakyat untuk mengkritik kecuali lah kalau kita fitnah terang-terangan. Kalau kita fitnah, yes, anda boleh gunakan seksyen 504 ke 503 ke apa-apa ke untuk menyiasat kami atau sesiapa saja kerana menuturkan perkataan fitnah. That is another story altogether. Tapi kau setakat nak menyalahgunakan ayat mendatangkan kegusaran awam, menyakitkan hati sebagainya. Benda itu terlunggar. Sakitkan hati siapa? Kegusaran siapa? Inilah masalah bila mereka sewenang-wenangnya menginterpretasikan undang-undang ikut suka timah bapak mereka. Itu yang kadang-kadang kita kritik kerajaan sikit. Oh, berdatang ke gusar awam. Awam tak gusar pun kita kritik, kritik benda menteri. Bahkan awam gusar bila melihat kerajaan kita makin lama makin cacah merba. Ekonomi kita makin lama makin tunggu terbalik. Bursa kita makin lama makin outflow. Itu yang rakyat gusar sebenarnya. Tapi itulah. Saya faham kadang-kadang puak-puak macam ni. Mereka berfikiran yang mereka tengah jadi kerajaan sekarang. Maka mereka ini bebas untuk melakukan apa sahaja termasuklah menyalahgunakan atau memperkudakan undang-undang serta penguasa undang-undang untuk menutup mulut rakyat yang bersuara mengkritik kerajaan. Tetapi by doing so, anda sebenarnya telah melanggar asas perlembagaan itu sendiri. Dan anda kena ingat tau Syabudin, membuat laporan polis palsu atau membuat laporan polis yang lemah, yang memang membazirkan sumber polis dan sebagainya, merupakan satu kesalahan. Kesalahan itu di bawah kandung kesihatan tau, kau nyampe main. Salah satu kesalahan kanun kesesaan Ialah membuat laporan polis palsu Ataupun membuat laporan polis dengan tujuan untuk mengelirukan sesiapa Yang itu memang penal code Kan jangan tak tahu Sebahagian daripada 511 penal code yang ada Jadi sekarang ini kepada Syabri Embun Kepada Hasna Zulkarnan Atau sesiapa sajalah Yang memang kaki-kaki report ini Nasihat saya satu saja If you want to fight us Then fight properly Lawan dengan betul kalau kami keluarkan hujah melalui video, mengkritik kerajaan sebagainya, then you balas dengan hujah video you. Tak semestinya kena debat depan mata, tak? Debat ni kadang-kadang masa terhad. Kita keluarkan video, kita keluarkan publishing, kita keluarkan apa-apa saja penerbitan kita, penulisan ke apa-apa ke, suka hatilah. Yang penting, kita lawan hujah dekat situ. Contoh, saya keluarkan video kritik berkenaan dengan perjanjian. Dan you keluarkanlah video mempertahankan perjanjian, gunakanlah hujah dengan fakta betul. Janganlah bila kita keluarkan video mengkritik pasal perjanjian Oh ini telah mendatangkan keusahan awam Kita berdepopulis kat atas Papa Berry Itu karut namanya Nampak sangat korang tak boleh nak balas ujah Nampak sangat korang tak mampu untuk mempertahankan tindakan kerajaan Sehinggalah korang terpaksa mengambil jalan singkat Untuk cuba menutup leluhur rakyat Tetapi sekali lagi saya kena ingatkan Hak kami untuk bersuara dijamin perlembagaan Siapa anda untuk menafikannya But again, kepada Syabri Embun, tolong tenang. Jangan marah-marah. Penal code cuma ada 511 saja dan kami bersuara kerana kami ada hak untuk bersuara. If you don't like it, then shame on you. Jangan jadi menggelabah semata-mata kerana ketaksuban anda terhadap madani ini. Kerajaan tak akan lama, Syabudin. Kerajaan ini akan bertukar juga. Anwar akan jatuh juga. Jadi, tolonglah. Berhentilah daripada menjadi kupai yang tidak semenggah. Emotional damage.